Kita ucapkan selamat datang sekali lagi kepada Yang Amat Berhormat Dato' Seri Haji Mat Ali Mohd Ustam, Ketua Menteri Bangka yang sempat bersama-sama kita dalam program berbagi ini, iaitu program larian dan juga penambahan hadiah sempena festival Sukan UMNO Cawangan Pangkalan Minyak Air Polis Bangka. Sekali lagi kita berikan satu tepukan yang nomor kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Bangka. Untuk dalam tuh lambai sikit tau. Tahan.